Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu lebih ramai anak muda di Sabah diberikan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET bagi menampung permintaan tenaga mahir daripada pelabur asing atau domestik di negara ini. Beliau berkata baru-baru ini 2,000 pelajar Malaysia ditawarkan program TVET dengan beasiswa penuh ke China. Justru beliau mahu memastikan 500 daripada tempat itu diisi oleh anak muda Sabah. Sementara itu, beliau memaklumkan Sabah menerima 11.34 bilion ringgit pelaburan tahun lepas. Oleh itu, potensi pelaburan yang besar itu perlu diterjemah kepada pembangunan ekonomi rakyat, terutama bagi membuka ruang kepada lebih banyak peluang pekerjaan. Perak dipilih tuan rumah sambutan Hari Anggota Bomba Sedunia 2024 peringkat kebangsaan yang berlangsung 4 Mei ini. Menteri Pembangunan dan Kerajaan Tempatan Ngah Kowmin berkata sambutan yang diadakan di Taman Tema Terkemuka Lost Soul of Tambun dijangka dirasmikan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Pelbagai program dan aktiviti dianjurkan sepanjang sambutan berkenaan, antaranya pertunjukan bom air dan helikopter serta kemunculan abang bomba yang bakal mencuri tumpuan pengunjung. KPKT juga berjaya mendapat dana daripada kerajaan berjumlah RM267 juta ringgit bagi perolehan aset Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM. Peruntukan itu termasuk pembelian 150 unit Compact Fire Rescue Tender CFRT yang canggih bernilai RM147 juta ringgit. Peruntukan itu adalah tertinggi dalam sejarah untuk perolehan JBPM sebagai pengiktirafan dan penghargaan kepada Wira Merah Negara. Tiada lagi alasan atau penangguhan dalam menyelesaikan masalah banjir kilat di Melaka, khususnya melibatkan kawasan Parlimen Hang Tuah Jaya selepas penubuhan jawatankuasa bertindak Selasa lepas. Ahli Parlimen Hang Tuah Jaya Adam Adli Abdul Halim berkata jawatankuasa yang ditubuhkan bakal meneliti semua penyelesaian dan pelaksanaannya akan dilakukan segera. Beliau juga telah meminta setiap perkembangan dilaporkan secara mingguan. Selain menetapkan tempoh tertentu seperti menyediakan senarai lokasi yang perlukan penerbaikan berkaitan saliran untuk penyelesaian sementara, Adam Adli turut menyatakan hasil mesyuarat turut memaklumkan saliran tersumbat serta kegagalan kolam tandahan dan sungai Putat menampung jumlah hujan antara faktor berlakunya banjir kilat berulang. Pelaksanaan zon bebas kenderaan, Majlis Bandaraya Melaka Berjarah akan menambah baik aspek pengeluaran notis pemakluman perubahan laluan atau lencongan jalan sekitar bandar hilir. Esko Kanan Perumahan Kerajaan Tempatan Saliran Perubahan Iklim dan Pengurusan Bencana Negeri Dato' Rais Yassin memaklumkan notis perubahan berkenaan akan dikeluarkan lebih awal bagi memudahkan pergerakan kenderaan dalam tempoh pelaksanaan inisiatif itu. Kerajaan Negeri katanya mengambil maklum semua aduan dan keluhan rakyat berkaitan perubahan laluan atau lencongan jalan di zon bebas kenderaan. Penambahbaikan pelaksanaannya akan dilakukan dari semasa ke semasa sehingga berjalan lancar dan isu aliran trafik diatasi sepenuhnya. Zon bebas kenderaan di bandar hilir melibatkan penutupan beberapa jalan selama 54 jam bermula 6 petang sehingga setiap Jumaat hingga 12.30 malam Ahad. Sebahagian laluan Jabatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah akan ditutup dari kilometer 12.5 sehingga kilometer 18.5 bermula Selasa hingga Khamis ini. Penutupan di laluan berkenaan bagi kerja-kerja pemeriksaan kabel. Jabatan Kedua Sendirian Berhad maklumkan penutupan bermula 9 pagi hingga 5 petang sepanjang 3 hari. Laluan kontra akan diaktifkan sepanjang penutupan kawasan berkenaan. Penutupan sementara itu untuk memberi laluan kepada kerja-kerja pemeriksaan kabel di rentang utama dan akan beroperasi seperti biasa selepas tamat pemeriksaan tersebut. Sehubungan itu, orang ramai dinasihat mematuhi semua papan tanda dan arahan yang diberikan. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.